Assalamualaikum salam sejahtera salam kuasa ketiga so ura-ura ya ada 10 lagi MP Perikatan Nasional yang telah ataupun bakal kemukakan uh, sokongan terhadap kerajaan pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi benar atau sekadar rekaan so ini yang saya akan ulas So jika kalau dia jelas boleh tolong maklumkan ya seperti biasa di ruang komen share ramai-ramai dan juga sertailah Telegram saya Regi Jesse Ritaudin. Jangan lupa ya pergi ke Telegram cari Regi Jesse Ritaudin dan join. Bagi mereka yang tonton di Facebook tekan butang subscribe atau follow kalau di YouTube tekan butang join atau member. Baik ada ura-ura yang telah timbul bahawa 10 MP daripada Perikatan Nasional, kononnya uh, telah atau akan kemukakan uh, barangkali lah, barangkali uh, akuan bersumpah ke apa saya tak tahu uh, sokongan mereka terhadap kerajaan pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jadi benda ini sebenarnya bukannya ura-ura yang saya bangkitkan atau saya petik dari anginnya ini sebenarnya telah di mengundang komen Takiyuddin Hasan yang menolak dakwaan ini sebagai palsu lah. Okey, Takiyuddin Hasan kata uh, dan dan dalam menafikannya, dalam menafikannya, Takiyuddin berkata dia sebut perikatan ada 74. Pertama sekali saya nak betulkan Takiyuddin, perikatan secara efektif secara efektif. Dia tidak ada 74 MP dalam yang duduk dengan dia dalam pembangkang dia ada 68 kerana 6 sudah beralih sokongan dan tak silap saya mereka bukan lagi ahli parti lah. Ya? So perikatan ada 68. Maknanya jika 10 lagi memberi sokongan terhadap kerajaan pimpinan Anwar secara efektif perikatan akan ada 58 dan kerajaan pimpinan Anwar yang sudah ada majoriti 2 per 3 akan ada satu super majoriti. Okay. Jadi benar atau tidak benda ni rekaan atau tidak? Now, saya biasanya dalam hal ini saya tidak bergantung kepada penafian. Contohnya bila dulu ada ura-ura ada MP kerajaan yang akan tarik sokongan terhadap Anwar dulu ya lebih tahun lebih setahun dulu saya juga kalau anda lama bersama saya dan anda masih ingat, saya konsisten. Saya bukannya sekadar mahu kenakan perikatan, saya konsisten. Saya kata saya tidak menerima sebarang penafian dari pihak kerajaan. Kerana jika ada MP yang berkomplot sebagai contoh, mereka semestinya tidak akan beritahu Anwar. Eh Anwar, kami nak berkomplot ya. Okay, so kami beritahu awal-awal. Of course, kerajaan tidak akan tahu selagi benda belum berlaku. So sama juga lah kalau benar ada 10 MP daripada pembangkang yang mungkin akan berpaling tadah ataupun telah berpaling tadah tetapi pembangkang tidak tahu mungkin. Tapi anyway, mereka bukannya akan beritahu uh, kepimpinan perikatan, eh kami nak beritahu dulu ya, ada perancangan, tak lama lagi kami akan berpaling tadah. Of course benda itu tak akan berlaku. Biasanya benda tu akan diketahui oleh kepimpinan menurut daripada bisikan ya ataupun bocor maklumat dan sebagainya. So dan di dalam politik Malaysia saya berani katakanlah untuk beberapa tahun ini ya, dari zaman Najib lagi 90% lah saya berani katakan 90% ura-ura lazimnya jadi benar. Mungkin lebih saya tak tahu tapi itu yang saya lihat dah. Saya rasa anda pun tahulah. So anyway, benar atau tidak atau rekaan kita tidak mungkin tahu tetapi trend dia di Malaysia lebih 90% ura-ura lazimnya betul. So apapun, adakah saya secara peribadi uh, percaya 10MP perikatan akan atau telah berpaling tadah tetapi perikatan tidak tahu? Mustahil saya boleh tahu, tetapi uh, percaya saya percaya atau tidak, apa yang saya nak beritahu kongsikan di sini ialah apa yang saya dapat tahu. now saya dah lama dapat tahu bahawa ramai MP dalam perikatan atau sejumlah tertentu MP dalam perikatan sudah terima hakikat bahawa nombor satu kerajaan ini memang tidak akan tumbang malah tidak boleh ditumbangkan. Kedua, mereka terima hakikat bahawa sebenarnya hubungan kerjasama antara Ahnu di bawah Zahid dengan pakatan di bawah Anwar ni dah agak stabil. Yalah kita akan dengar beberapa lapisan pemimpin DAP sana sini menyinggung perasaan pemimpin Ahnu ataupun dari PKR menyinggung perasaan dari AMNO. Kemudian beberapa kerat kepimpinan AMNO ni seperti Dr. Akmal kadang-kadang balas kritikan, balas serangan DAP, dia pun menyinggung perasaan PH. So, itu memang akan terjadi dan dari dulu terjadi malah kadang-kadang di dalam PH sendiri antara PKR dengan DAP pun ada sana sini. Tetapi secara am um, di peringkat kepimpinan teratas di peringkat dasar memang kerjasama itu kukuh dan tidak ada masalah antara Zahid dengan Anwar dan nampaknya menuju PRU 16 yang saya jangka hujung tahun ini atau selewat-lewatnya awal tahun depan kerjasama PH dengan BN itu sudah jadi satu perkara yang kita boleh letak ya lebih 90% kepas keyakinan ianya akan berlaku so ini sudah diterima oleh ramai MP perikatan juga uh, golongan MP berkenaan tidak lagi uh, memikirkan langkah-langkah nak cuba tumbangkan kerajaan pergi berunding mereka tak minatnya berunding sana sini untuk cuba jatuhkan kerajaan pimpinan Anwar dan sekalipun ada uh, usaha ke arah itu, mereka tidak mahu terbabit, malah mereka tidak berminat untuk menjadi sebahagian daripadanya. So pendek kata, bukan sekalipun ada satu usaha untuk tumbangkan kerajaan, ianya tidak akan berjaya sebab perikatan tidak akan dapat sokongan penuh kerana kehilangan keyakinan segolongan MP dan uh, di samping itu ada penerimaan daripada golongan MP ini bahawa kepimpinan teratas perikatan sudah gagal maksudnya Muhyiddin sebagai pengerusi perikatan Presiden Bersatu Hadi Awang ya dan struktur serta hala tuju perikatan tidak lagi menepati aspirasi dan kehendak rakyat tidak mampu membawa kepada kemenangan perikatan nasional malah amat sukar bagi perikatan jangan kata menang besar nak maintain 74 kerusi pun amat sukar dan ini sejajar dengan apa yang saya beritahu awak bahawa perikatan dijangka hilang banyak kerusi sekiranya barisan bekerjasama dengan pakatan pada PRU 16 dan jika PRU 16 diadakan sama ada hujung tahun ni atau awal tahun depan saya tak terkejut barisan tambah 20 hingga 25 kerusi semuanya dia tarik dari perikatan. So kesedaran kesedaran ini mungkin telah menjurus kepada tindakan beberapa MP berkata kalau dulu 6 MP dia berpaling tadah dia sokong Anwar, mereka tidak perlu kosongkan kerusi Dewan Rakyat. Jadi apa yang menghalang kita mungkin mereka dah nampak kegagalan perikatan nasional dan mereka sedang menuju ke arah ya lebih baik kita sokong kerajaan untuk ha kebaikan kawasan kita kerana memang kita tahulah sikap pentadbiran Anwar ya sukar bagi kita mendapat pendanaan untuk kawasan kita untuk kebaikan kawasan kita jadi sementara menunggu PRU16 lebih baik kita sokong Anwar dan saya dipahamkan dan ini lebih kuranglah berisikkanlah bahawa golongan MP ni sangat-sangat bersetuju dengan hujah saya bahawa tidak masuk akal perjuangan perikatan yang duk long-longkan penyatuan ummah lah penyatuan Melayu lah bangkit lah apalah sedangkan kerajaan yang ada didirikan oleh uh, atas titah cadangan Al Sultan Abdullah iaitu kerajaan berteraskan perpaduan dan di luar kerajaan perikatan duk cerita babak mula-mula penyatuan Melayu bangkit ya nak pertahankan Melayu baru-baru ni selepas saya duk tekan-tekan tekan tekan dan percayalah ianya disebabkan saya Dah ubah sikit sekarang nak reset, nak jadi lebih inklusif. Mereka cuma tak nak gunakan istilah perpaduan. Sebenarnya apa contohnya Hamzah cerita. Hamzah ni saya amat hormati. Apa yang dia duk cerita inklusif lah perlu reset lah. Apa yang dia duk cerita ialah apa yang kerajaan duk buat. Jadi kalau Al-Sultan Abdullah dah beri pentas itu, dah cadangkan pentas itu, sepatutnya korang sahut dan duduk dalam kerajaan. Terima cadangan tetapi sebaliknya awak tolak cadangan Al-Sultan Abdullah. Alasannya DAP. Kemudian kamu keluar, duduk dari luar kerajaan, kamu duduk perjuang nak penyatuan, nak bangkit. Nak suruh Melayu bersatu apa, nak suruh Melayu bangkit apa, mereka dah bangkit, mereka dah lama bersedia bersatu. Yang tak boleh bersatu ialah korang. Kalau kamu duduk dalam kerajaan, blok Melayu saja, iaitu UMNO campur Perikatan Nasional campur MP Melayu dari PKR campur MP Melayu dari Amanah sudah jadi majoriti besar dan selesa blok Melayu saja. penyatuan menyeluruh dalam erti kata sebenar tidak ada penyatuan yang lebih menyeluruh dari itu kalau dah penyatuan menyeluruh tapi awak masih guna alasan DAP maka dari luar apa benda kau orang dok cerita nak bersatu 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 sedangkan kau orang tolak penyatuan menyeluruh. Sedangkan awak tak mungkin capai penyatuan menyeluruh dari luar. Sebab awak tidak mau, awak memilih tak boleh dia ni, tak boleh dia itu. Kau nak selebihnya sahaja. Ada peluang penyatuan menyeluruh tapi kau kata DAP. Kalau Melayu dah bersatu pemimpin Melayu dah bersatu secara menyeluruh masih DAP jadi masalah maka buat apa kau nak perjuangkan penyatuan Melayu yang separuh masak dari luar sebab dari luar awak tidak mungkin akan dapat penyatuan Melayu menyeluruh sebab PKR duduk dalam kerajaan amanah duduk dalam kerajaan kau orang tak mau kalau yang menyeluruh pun awak masih tak boleh nak tangani DAP dari luar buat apa nak buat penyatuan separuh masak Masalahnya korang. Korang lebih pentingkan persengketaan peribadi korang dengan pemimpin yang sebenarnya bukannya urusan rakyat, bukannya masalah rakyat itu urusan korang. Korang kena settle demi rakyat. Yang itu korang settle sendiri tapi awak perlu bersatu. Sebab Al-Sultan Abdullah sediakan pentas perpaduan, korang tolak. Kalau awak masuk bukan hanya Melayu bersatu menyeluruh seluruh masyarakat Malaysia bersatu akan wujud perpaduan menerusi bumbung atau payung kerajaan perpaduan. Itulah yang tersebaik-baiknya. Seluruh masyarakat Melayu bersatu dan Melayu juga bersatu dan kewan blok Melayu Islam yang terbesar boleh perjuangkan apa yang korang cuba perjuangkan dari luar iaitu memartabatkan agama dan bangsa, memelihara kepentingan orang-orang Melayu. Dengan mudah sebab awak yang kontrol. Dan awak boleh tangani apa jua masalah yang mungkin ditimbulkan, yang kononnya ditimbulkan oleh DAP. Tapi nampaknya awak seolah-olah takut DAP walaupun dah bersatu secara menyeluruh. Kemudian dari luar, korang minta bersatu bangkit walhal jika ada pun Penyatuan pada tahap tertentu yang awak mungkin capai dari luar Ianya separuh masak Sebab ramai lagi Melayu Duduk dalam kerajaan Jadi benda yang diceritakan tidak masuk akal Dan lepas saya tekan Tekan, tekan, tekan Mereka mula Sebut benda yang saya sebut ha, Kita perlu lebih inklusif Perlu tunjukkan kita untuk rakyat Malaysia Macam mana? Itu sekadar berkata-kata Tapi perjuangan dan retorik dan segala apa serangan yang dibuat adalah begitu pekat dengan agama dan bangsanya ke tahap ekstrim, kadang-kadang tersasar, kadang-kadang bersempadankan fitnah dan ia menakut-nakutkan bukan Melayu. Ya? So tak masuk akal. Jadi MP-MP, ni golongan yang saya cerita tadi ni, sebenarnya mengaku apa yang saya kata betul. Jadi mereka sedar bahawa arah sebenar menuju PRU 16 ialah untuk menjadi sebahagian dari kerajaan. Dan oleh kerana 6 MP daripada Bersatu yang telah menyokong Anwar, tidak perlu kosongkan kerusi. Jadi ada kesedaran bahawa kita pun boleh buat benda yang sama. So, uh, saya ada satu cabaran buat Perikatan Nasional. Selama ni saya dengar aktivis dan macam-macam lagi pemimpin ya, level tertentu ya dok cabar ya, lah kalau Anwar berani bubarlah bubarlah okey jom bubar bubar sekarang buat pri, buat pri, PRU 16 serentak dengan PRN Sabah berani tak perikatan cabar Anwar bubar sekarang saya nak dengar cabar dia bubar sekarang Actually sekarang masa terbaik Rafizi letak jawatan. Nik Nazmi letak jawatan. Tengku Zafrul pun perlu kerusi parlimen untuk bertanding jika dia hendak jadi menteri. Sekarang, masa terbaik. Bubar parlimen serentak dengan bubar Dun Sabah nak adakan pilihan raya umum ke-16. Tiba-tiba kebelakangan ini saya tak dengar apa-apa cabaran agar parlimen bubar. Mengapa? Ha, saya nak dengar. Ada tak perikatan berani kalau PRU 16 sekarang? Okey. Ini saya nak dengarlah daripada pemimpin perikatan. Jika awak fikir awak di landasan yang betul, awak fikir awak boleh membawa satu perubahan yang besar, awak bersedia untuk jadi kerajaan, saya nak dengar pemimpin perikatan sekarang ajak Anwar bubar parlimen sekarang. Ya. So sehingga kita berjumpa di live seterusnya. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga.